Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Rupa-rupanya, ini punca utama Perikatan Nasional kalah teruk sampai tersungkur di tanah mukanya dalam pilihan raya PRK Air Kuning. Kempen Ladang Babi Perikatan Nasional gagal sekat madani. PSM pula menggandakan undi. Ah, jadi saudara... Ramai penganalisis politik sama ada yang bebas maupun yang pro kerajaan menyatakan bahawa kempen ladang babi perikatan nasional gagal sekat madani bahkan kempen itu telah pun membawa um, bahana malah petaka kepada perikatan nasional kerana menurut satu dapatan kajian Uh, pada peringkat awal calon PAS dari PN dijangka mendapat undi simpati dari pengundi Cina ekoran kes pemusnahan ladang durian di Raub Pahang. Tetapi gara-gara tindakan PAS memainkan isu ladang babi dari perspektif perkauman, ini telah menyebabkan 90% pengundi Cina akhirnya menyokong calon BN. 9% pula mengundi calon PSM dan hanya 1% yang mengundi calon PAS. Itulah dapatan yang dinyatakan oleh para penganalisis politik. Kesilapan PAS terlalu memainkan isu sentimen ladang babi. Terlalu memainkan isu babi ini menyebabkan mereka kehilangan kesempatan untuk meraih undi daripada pengundi Cina yang akhirnya menjerumuskan mereka kepada kesilapan yang sangat besar. Itu sebabnya ramai pengulas politik menyatakan bahawa kempen ladang babi perikatan nasional gagal. Manakala PSM pula mendapat laba daripada uh, kekecewaan pengundi Cina akhirnya mereka mengundi kuasa ketiga iaitu PSM. Gabungan Madani berjaya mengekalkan kerusi Dewan Undangan Negeri Air Kuning di Perak. Dengan BN berjaya menewaskan Perikatan Nasional PN dalam pilihan raya kecil itu. Walau bagaimanapun penelitian lanjut pada angka-angka keputusan menunjukkan bahawa Madani tidak seharusnya berpuas hati dengan kejayaannya. Pada pilihan raya umum PRU 2022 BN mempunyai 38.7% undi dan pakatan harapan 29.3% menjadi keseluruhan 68%. Bagaimanapun Madani hanya memperoleh 60.7% dalam pilihan raya ini, penurunan lebih 7%. Sebahagian daripada ini boleh dijelaskan oleh peratusan keluar mengundi yang lebih rendah, kira-kira 58% hari ini berbanding 74% pada tahun 2022 dengan penurunan 5.300 undi yang dibuang. Walaupun ini turut menjejaskan PN yang jumlah undinya menurun sekitar 750 undi. Bahagian undi Pakatan Pembangkang meningkat daripada 29% pada tahun 2022 kepada 33.2%. Ini menunjukkan penyokong Madani kurang bersemangat untuk keluar mengundi kata analisis ini. dan mungkin lebih membimbangkan bagi Madani dan PH khususnya ialah prestasi PSM. Walaupun kehilangan deposit sekali lagi PSM menggandakan bahagian undinya daripada 2.5% kepada 6% manakala jumlah undi meningkat daripada 586 kepada 1106 undi. Data menunjukkan bahawa beberapa penyokong Madani mungkin dari pangkalan bukan Melayu yang menyokong PH mula menerima kedudukan PSM bahawa ia adalah alternatif untuk pengundi PH yang tidak berpuas hati. PSM telah berkempen bahawa ia akan benar-benar menjaga kepentingan semua rakyat Malaysia di samping komited terhadap pembaharuan dan dasar-dasar progresif kawasan di mana kredibiliti PH telah terjejas sejak kebelakangan ini. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda apa pula isu apa, ataupun apa pula sebab PAS PN kalah. Mengikut Purple Mouse, strategi lapuk PAS PN tidak dapat menarik perhatian pengundi kecuali pengundi tegar. Kalau inilah yang diamalkan PN PAS pada PRU 16, ramalan PN akan hilang 35 hingga 40 kerusi kepada PHBN akan menjadi kenyataan. Naratif PN PAS akan jaga Melayu dan Islam adalah politik semata-mata kerana segala isu Melayu, Islam, ekonomi dan juga kaum-kaum lain hanya dapat dilakukan oleh kerajaan yang memerintah yang ada kuasa di segenap segi. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam -bye. sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazling Unique Channel. Calon PAS kalah kepada PSM di 3 PDM pukulan memalukan untuk perikatan nasional. Ha, ini betul-betul memalukan lah kan. Calon PN dari PAS kepa kalah kepada calon Parti Sosialis Malaysia di tiga pusat daerah mengundi dalam pilihan raya kecil air kuning. Selain itu, PAS kehilangan tiga PDN yang dimenangi pada pilihan raya umum lalu apabila hanya berjaya mengekalkan satu daripada empat PDM yang dimenanginya sebelum ini. Calon PSM menewaskan calon Perikatan Nasional di PDM Banir Utara apabila mendapat 39 undi berbanding calon PAS yang hanya mendapat 22 undi. Calon AMNO dari Barisan Nasional menang di PDM ini apabila mendapat 153 undi. Di PDM Kampung Kulstream pula calon PAS hanya mendapat 23 undi berbanding calon PSM yang mendapat 66 undi, manakala Barisan Nasional mendapat 708 undi. Calon PAS juga paling corot di PDM Air Kuning Selatan. Apabila hanya mendapat 31 undi berbanding calon PSM yang mendapat 107 undi manakala calon BN mendapat 346 undi. Dalam PRK ini, calon PAS hanya menang di PDM Tanjung Keramat dari 20 PDM yang ada di Air Kuning. Pada peringkat awal, calon PAS dari PN dijangka akan mendapat undi simpati dari pengundi Cina ekoran kes pemusnahan ladang durian di Raub. Namun, tindakan PAS memainkan isu babi dari perspektif perkauman telah menyebabkan 90% pengundi China menyokong calon BN, 9% mengundi calon PSM dan hanya 1% yang mengundi calon PAS. Calon Barisan Nasional BN Muhammad Yusri Bakir menang PRK Dun Air Kuning, Perak dengan majoriti 5006 undi berbanding hanya majoriti 2213 undi dalam pilihan raya lalu. Keputusan rasmi diumumkan oleh SPR malam tadi. Muhammad Yusri yang juga setiausaha UMNO bahagian tapah meraih 11,065 undi mengatasi Abdul Muhaymin yang mempor oleh 6,059 undi manakala calon PSM bawani KS mendapat 1,106 undi. Saudara-saudara sekalian yang paling mengecewakan sekali ialah apabila Uh, tindakan PAS cuba memainkan isu ladang babi sebenarnya tidak membantu pun mereka untuk menang tetapi telah menyebabkan mereka hilang undi daripada pengundi Cina disangkakan isu ladang babi boleh menambahkan kemenangan peratus kemenangan kepada calon PAS rupa-rupanya isu itu telah menyebabkan PAS hilang kawasan PDM dalam perebutan undi tersebut. Pada peringkat awal sudah dinyatakan calon PAS dari PN Dijangka akan mendapat undi simpati dari pengundi Cina ekoran kes pemusnahan ladang durian di Raum. Kalau lapas memainkan isu ini terus, dijangka PAS boleh mendapat uh, simpati undi simpati. Malangnya mereka gagal menghidu sentimen. Sehingga mereka terlalu memainkan isu babi dari perspektif perkauman menyebabkan 90% mengundi Cina menyokong calon BN. 90% uh, lagi mengundi calon PSM dan hanya 1% yang mengundi calon PAS. 1% saja. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda.